Okey, baik. Hari ini ketiga-tiga panel kita memandangkan mereka menjadi student kepada Dr. Zakir Naik. Maka saya mungkin akan tanya dengan mereka apa pengalaman dan sebagainya, apa yang mereka lihat ketika mereka belajar bersama dengan Dr. Zakir Naik. Kalau kita nampak pada hari ini, Dr. Zakir Naik adalah satu figure di Malaysia yang sebenarnya menjadi agak ada pelbagai cerita yang suka dan juga ada pelbagai cerita yang duka. Dan insya-Allah kita akan tanya sendiri dengan anak murid Dr. Zakir Naik apa pandangan dan apa yang mereka belajar di situ dan sebagainya. Dan insya-Allah saya akan mulakan dengan Brother Kamarudin. Okey, Brother Kamarudin, apa sebenarnya benda baik yang Brother Kamarudin nampak atau belajar dan sebagainya sepanjang Brother Kamarudin menjadi anak murid Dr. Zakir Naik di Mumbai, India? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, saya memeluk Islam pada awal umur saya 18 tahun. Selepas saya memeluk agama Islam, saya tidak ada peluang untuk belajar agama Islam secara sistematik. Anda semua bertuah, especially di zaman sekarang yang anda menerima hidayah Islam, jabatan-jabatan agama Islam, jabatan mufti, begitu prihatin. Contohnya, hari ini jabatan ataupun majlis agama Islam Perlis di bawah Duli Tuanku dan juga One Stop Center ya? One Center Malaysia. Mana datang One Stop Center? One Center Malaysia. Ditubuhkan khas untuk menjaga kebajikan saudara-saudara kita. Zaman saya tak ada. Saya cari ilmu merangkah. Antara sebab saya menceburkan diri dalam bidang perbandingan agama atau persefahaman agama, selepas saya memeluk Islam, tidak ada permadani merah. Tidak ada kata-kata manis. Ada yang keji, ada yang celah, ada yang kutuk. Yang paling dahsyat, mereka datang kepada saya, mereka kata Nabi Muhammad ini Nabi yang palsu. Saya tidak ada sebarang keraguan tentang keesaan Allah. I have no doubt, no a single doubt about the oneness of Allah. Apabila mereka jarum, masa itu umur 19 tahun, tak tahu apa. Mereka kata Nabi Muhammad tulis Quran sendiri. Dia tiru dari kitab orang lain. Dia tiru daripada Socrates. Dia tiru daripada pemikir-pemikir. Dia tiru daripada kitab ini dan kitab itu, mereka kata. Masa itu saya tidak ada ilmu. Maka saya shaky. Mereka kata Nabi Muhammad, cuma Nabi Muhammad itu. Saya pun mula ragu-ragu. Tapi Allah punya sayang kat saya. Allah sangat sayang sampai sekarang. Dia pertemukan saya dengan satu tokoh perbandingan agama yang terkenal, almarhum Syekh Ahmad Didat rahimahullah. Masa itu saya bertugas di sistem penerbangan Malaysia dan saya jaga kaunter, saya juga jaga pintu masuk. Perdana Menteri nak masuk kapal terbang pun kena lalu saya juga. Kalau saya tak bagi, tak boleh masuk lah. Tu bawa tu. Saya jumpa macam-macam tokoh ulama, ahli politik. Saya jumpa juga ahli politik, pembangkang dan penyokong. Semua jadi kawan saya. Cuma hari ini mungkin dia pada lupa saya lah. Ahmad Didat datang. Orang beritahu ini dia. Saya pergi ke dia. Sir, I accepted Islam a few years ago. Very new. Dia seronok. Dia kata, congratulations my son. Dia garang. Orangnya garang. Saya kata kat dia pasal masa suntuk, saya kata, I have one problem. I have doubt about Prophet Muhammad. Dia ambil satu buku, tajuk buku itu, What the Bible Says About Muhammad. Dia ambil, dia bagi, you go and read this book. After read this book, you tell your family, you tell your friends. If you don't do, you useless. Alamak. Aku pergi jumpa, minta bantuan. Saya orang Malaysia, hati lembut.
Saya orang Malaysia, hati lembut. Dia daripada Afrika Selatan. Daripada zaman apatik, dia keras. Saya lembut. Bila dia cakap macam tu, saya kata, apa kasar sangat ini Ahmad Didat. Tak ada sedikit pun lembut. Saya saudara baru. Tapi kata-kata useless itu hari ini buat saya useful. Apabila saya ceramah di Afrika Selatan, di masjid dia, saya cerita balik. He say to me like this, you don't do your job, you useless. And saya kata, today I'm useful because of that word. Dan saya yakin bahawa memang Nabi Muhammad disebut dalam kitab Bible yang mana asal agama saya, agama Kristian. I cannot be a blind follower in Islam, and I cannot be a blind follower of Prophet Muhammad. I want proof that he is the messenger of God and he is the final messenger of God, which Jesus prophesies. Tak salah mah? Salahkah? Adakah mana-mana undang-undang kata jangan baca buku ni, jangan baca buku ni? Tak ada. Wahal kita kata kepada orang Islam, mari belajar Quran juga, tak ada masalah. Dan kita orang Islam pun janganlah oversensitive. Kalau dia misquote the Quran, sabar. Kita cerita balik kepada non-Muslim kita. Bila kita oversensitive dan kita harap kita quote dia punya kitab, ingat dia suka tak? Dia tak suka. Macam tu kita ada reciprocal. Apa bahasa tu? Ada reciprocal. Ini orang Inggeris, saya belajar dengan dia English. Reciprocal. Maka begitulah. Kemudian Allah Ta'ala temukan banyak guru-guru. Dan pada tahun 1998, saya orang pertama Alhamdulillah membawa masuk Dr. Zakir Naik ke Pulau Pinang. Tahu Pulau Pinang mana? Pulau Pinang. Tahu di mana Pulau Pinang? Penang. Penang Langa. Wah, Penang Elang. Tenang Ekong. Bahasa Cina saya tahu. Pasal saya jiran semua Cina mah. 1998 saya jumpa. Dan 2016 saya apply untuk jadi anak muridnya. Dan saya lah anak murid yang paling senior di kelas itu. Semua ni muda-muda me orang. Muda-muda. Maya nakal. Banyak bagi saya problem dalam kelas. Apa kelebihan Dr. Zakir Naik? 29 tahun saya belajar dakwah. 29 tahun saya belajar teknik dakwah. One thing that missing yang Dr. Zakir Naik enforce every day, 45 days, day and night, they enforce the help of Allah. Pertolongan Allah kepada da'i. Surah Al-Imran ayat 160. Allah berfirman, if Allah helps you, none can overcome you. If Allah forsake you, is there other than Allah to help you? Let the believers put the trust in Allah. Setiap da'i, setiap saudara kita, setiap yang digelar rivet, dia perlukan pertolongan Allah. Itulah kekuatan Dr. Zakir Naik yang saya dapat. Apa kelebihannya? Disiplinnya luar biasa. Disiplinnya saya tak jumpa daripada mana-mana tok guru pendakwah. Start 8 o'clock sharp sampai tengah malam. Dia tak tidur. Kita kena tidur. Dia tak tidur. Hanya tidur 30 minit saja Dr. Zakir Naik. Dan dia mai. Dia bagi kita, ajar kita, and he make sure we become effective da'i. Apabila kita quote Quran, apabila kita keluarkan firman Allah ataupun hadis Nabi, mesti ada rujukan. Itu ilmu pertama dia ajar kepada kita, rujukan, reference. You just don't say what you want to say. Have reference. Itu sebab tadi saya quote Surah Al-Imran, chapter 3, verse 160. Surah An-Kabut, chapter 29, verse 69. وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا نَهْدِيَهُمْ سُبُلَنَا. Strive in the path of Allah. وَالَّذِينَ جَاهَدُوا. Strive in the path of Allah, that Allah will open the pathway for you. Apa maksudnya? Berusaha sungguh-sungguh di jalan Allah. Wahai yang digelar saudara kita, wahai yang digelar da'i, berusaha sungguh-sungguh di jalan Allah. Allah janji akan buka pintu. Dua kunci Dr. Zakir Naik ajar kami. Pertama, pertolongan Allah. Kedua, usaha sungguh-sungguh. Ini dua kunci. Ketiga, Dr. Zakir Naik kelebihannya, disiplinnya sangat tinggi. Dia punya disiplin begitu tinggi, 45 hari
3:30 pagi, dia masih datang mengajak saya dalam mimpi saya. Dah dia torture saya daripada 7:30 sampai tengah malam, mimpi pun dia main. Saya dalam hidup saya ni, saya memang malas nak baca buku. Tapi dalam kelas dia, pagi kuliah, petang kuliah, malam masih ada kuliah. Besok kena send assignment. Saya mampu baca satu buku dan faham dan hafal dalam 24 jam 100 muka surat. Bila balik Penang, 1 muka surat pun tak boleh apa. Pasal apa? Ada tekanan. Bila ada tekanan, you shine. Kalau tak ada tekanan, you don't shine. So orang yang tak faham Dr. Zakir Naik, terutama sekali umat Islam, dia ngerasa, oh Dr. Zakir Naik ni mengada-ngada. Tidak. Dia punya apa kata neraca. Dia punya standard. Dia letak da'i tinggi. Dia letak profession da'i, the best profession. The profession of the Prophet. Whoever do the work of the Prophet will earn the Prophet reward. Itulah dia meninggikan martabat pendakwa, bukan selekeh, bukan peminta sedekah. Pendakwa mewarisi ataupun pendakwa adalah wakil Rasul. Itu sebab dia punya lens kamera saja RM500,000. Kita nak belanja wang untuk berdakwah, kita paling kedekut. Betul tak Firdaus? Kita boleh bagi untuk rumah anak yatim. Kita boleh bagi untuk masjid. Kita boleh bagi macam-macam. Tapi bila kita pergi minta berdakwah kepada non-Muslim, berdakwah kepada umat manusia, kita paling teruk dari segi keluarkan wang. Tapi Dr. Zakir Naik sanggup belanja juta-juta. Wahal dia boleh duduk di dalam maligai, dia boleh naik kereta mewah, tapi hidupnya, rumahnya seperti flat kita di mana-mana flat murah. Dan keretanya kereta Avanza. Innova. Dapat saya upgrade sikit lain yang mana. Innova. Lebih kurang adik-beradik. Wah, dia boleh. Tapi itu sebab saya sedih. Orang tuduh dia money laundering. Ini tak betul. Kalau dia money laundering, saya lah orang pertama akan kata, I'm not with you. Saya kenal dia. 45 hari saya duduk dengan dia. Saya kenal dia bukan sekarang. Saya kenal dia pada tahun 1998. Saya juga ada uji dia. Tak kat mana dia make keikhlasannya. Memang dia bersih dan ikhlas. Saya tak percaya dia money laundry. Apatah lagi orang tuduh dia menyebarkan terorisme, mengajar terorisme. They misquoted him. Dia selalu tekan surah Maidah ayat 32. In Surah Maidah chapter 5 verse 32, if you save one innocent soul, you save the entire humanity. If you kill one innocent soul, Muslim or non-Muslim, you kill the entire humanity. Itu dia kod selalu. Kenapa kamu peka? Ini baru ni share dah. Tadi saya kata kat mereka, saya nak cakap slow. Tak jadi. Semangat damai. Terima kasih. Kita continue lagi. Allah.